Jika anda perasan, terdapat yellow patches di kawasan sekitar hujung mata dan bawah mata di kalangan segelintir warga emas. Okay, kondisi ini dinamakan xanthelasma ataupun mendapan kolesterol di bawah kulit. Okay, ianya tidaklah berbahaya, tapi xanthelasma ni boleh menjadi sign ataupun petunjuk yang anda mungkin mempunyai paras kolesterol yang tinggi ataupun risiko untuk masalah jantung lah. Jika anda ataupun ahli keluarga anda ada mendapat kolesterol ni, kami sarankan untuk melakukan pemeriksaan kesihatan lah untuk cek paras kolesterol anda. Xanthelasma ni adalah rare condition, tapi macam saya terangkan tadi, jika kadar kolesterol tinggi, chances untuk dapatkan xanthelasma ni pun tinggilah. So, kebiasaannya golongan pertengahan umur atau middle age dan warga emas selalu ada patient ni. Dan dia more common dalam kalangan wanita lah. Okay, selain itu, kadar kolesterol jahat, iaitu LDL, yang tinggi ataupun kadar kolesterol baik yang rendah, HDL, juga boleh mempengaruhi condition ni lah. So, selain itu, kerosakan hati seperti sirosis juga boleh menjadi punca mendapat kolesterol yang berlaku. Dan antara faktor lain ialah faktor umur, makin berumur makin tinggilah risiko untuk dapatkan xanthelasma ni.